kawan-kawan. Selamat sejahtera. Sekarang kita akan memasak terung cendawan bermasalah. Sekarang kita tengok bahannya. Terung saya ambil 2 biji yang terung panjang, cendawan separuh, bawang merah saya ambil 1 biji, daun kari 1 tangkai, serbuk kari ayam 1 sudu, garam biasa saya ambil 1 sudu, bawang putih, halia, bawang merah kecil dengan bermasalah yang rempah saya dah blender. Ini je bahan yang simple je. Sekarang kita tengok cara memasak. Panaskan kuali. Kita masukkan minyak sedikit. Masukkan bawang. Sekarang kita masukkan bawang putih, halia, bawang kecil blender. Gaulkan. Kita masukkan daun kari. Gaulkan. Sekarang kita masukkan terung. Gaulkan sebati cendawan kita masukkan sebelum kita tutup api, sebab cendawan boleh dimasak dengan cepat. So kita masakkan dahulu terung. Sekarang kita masukkan serbuk kari, garam, biarkan selama 5 minit. Kita masukkan air sedikit. Gaulkan sebati. Biarkan terung masak dalam 5 minit. Terung kita dah masuk masak separuh. Sekarang kita masukkan cendawan. Gaulkan sebati. Biarkan masak selama 5 minit. Hai kawan-kawan. Cendawan terung masalah dah bersiap. Sekarang boleh diudang bersama nasi. Kalau suka video saya, subscribekan video saya, likekan video saya, sharekan video saya. Okay, bye-bye. Jumpa lagi video yang akan seterusnya.